Tadi soalan saya ialah mereka adalah tidak berwarga negara kerana dalam surat lahir mereka dikatakan bukan warga negara Malaysia. Tapi mereka pun tidak ada kewarganegaraan mana-mana negara yang lain. Sebab itu dalam keadaan sedemikian saya harap pihak kerajaan boleh menyelesaikan perkara ini dengan secepat mungkin. Sebelum pindaan kepada perlembagaan, perkara 15 perlembagaan, seorang anak rakyat Malaysia berhak didaftarkan sebagai warga negara Malaysia. Selepas pindaan dibuat kepada perkara 15, kerajaan boleh, the government can, before amendment as of right berhak. Jadi isu sekarang ialah penyelesaian kepada ramai kanak-kanak yang sekarang stateless ini. Saya nak tanya soalan saya ialah kenapa kerajaan tidak sudi untuk mendaftarkan mereka menjadi warga negara supaya mereka boleh menjadi manusia, insan yang boleh membawa kemakmuran kepada negara dan tidak membiarkan mereka begitu saja hinggakan menimbulkan berbagai masalah peribadi dan sosial. Sila yang berhormat Timbalan Menteri. Terima kasih dengan soalan tambahan yang diberikan tadi. Sebenarnya apa yang dikemukakan oleh yang berhormat Berwas ini, saya faham ada banyak masalah yang berlaku di negara kita berkenaan dengan isu kanak-kanak yang tanpa dokumen. Tetapi sebagaimana saya sebut dalam jawapan saya, bebanan terhadap pembuktian anak ini terletak di bahu ibu bapa tersebut, bukan di bahu kerajaan. Sebab itu penting bagi ibu bapa yang ada di luar sana. Masalah yang berlaku untuk makluman yang berhormat Berwas, masalah yang berlaku ini ramai banyak perkahwinan yang sebenarnya tidak didaftarkan. Bila mana perkahwinan itu tidak didaftarkan, anak yang lahir itulah yang akan menanggung masalah dia. Sebab itu saya menyerulah kepada rakyat Malaysia khususnya baik lelaki ataupun perempuan, berani kahwin, berani daftar. Berani tanggung. Sebab implikasi dia akan berlaku kepada anak kita nanti. Sebab itu menjadi tanggungjawab kita untuk memastikan agar anak-anak yang dilahirkan ini mempunyai dokumen disebabkan oleh ibu bapa dia yang mempunyai kebertanggungjawaban. Sekali lagi saya ingin menyatakan, walaupun isu-isu seumpama ini banyak berlaku di negara kita, di mana perkahwinan itu kemudian anak lahir dulu. Sebab itu saya sebutkan tadi, walaupun keadaan itu berlaku, kerajaan, kita masih lagi menerima permohonan, tetapi bukan lagi di bawah perkara 14. Tetapi kita boleh masukkan dia, permohonan ini di bawah perkara 15A. Jadi sekali lagi, kepada semua yang hadir, yang berhormat yang hadir pada hari ini, maklumkanlah kepada rakyat kita di kawasan kita agar pastikan perkahwinan itu didaftarkan. Terima kasih. Terima kasih.